Okay. Mana next? Parang bakit dali dito. Saya cuba bunuh diri dulu sini. Pada tak kau isok je pagi. Aduh, salah ambil. Dorong, dorong. Mana kau? Mana, mana, mana. Cepat-cepat untuk. Eh, dipalap dia. Cukup eh. Astaga. Kode hotline. Aku beli, aku beli, aku beli. Minta sikit saja dude. Ada ammunition. Eh, mana tau ammo box lah? Bawa. Mana ammunition? Zen. Can we get recon here? UAV beginning flyover. Bro, no, go. I don't know, bro, no. Eh, skipping je. Ya kan? Apa tu nak? Sempat eh. Sini lah. Apa sorong? Bawah dia, bet. Diri ya. Gua diri ya. Terjun ke sungai ya, pale. Rasa sedot ah. Apa terjun? Itu ni yo. Jum. Araku, araku. Atas mesin. No break. Heli di atas ah. Bunuh ejen, bunuh ejen. Nah, revive ya. Tangki, tangki. Tangki ada. Jen, jen, jen. Dua-dua coming. Bunuh. Sia ni kawannya. Ano AFK ya. Bunuh. Sorry, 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 sorry. Lah, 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 lah. Dah untuk. Tik. Ada masih di sana?
Ini ada. Pick. Gila, Vision. Ada. Dia lagi ada stopping power tu ah. Berapa? Pantan ni je. Ada sini. Ya, cuma ada dropping rana tu. Ada lah, something. Ada sia. Dia lagi datang ni tu. Mana pula? Ada loadout. Bisa orang tu. Tas muncul, muncul. Apa-apa. Ada tu. Ini ada juga. Di bawah ya tu dia di bawah ha, tadi kiri. No? Ni. Last ping. Aduh. Mana tu sniping ah? Harang kok. Stay. Ada orang camping kah? Kira mayat. Dari itu Zen. Bawah itu. Kanek-kanek itu. Bawah Bocah. Sekali ya. Oi. Sampai. Bocat kawannya. Cuma ada orang di bayo ni. Ada tu kawannya. Ada dua orang ah, dua orang. Rabayo. Oh. Di atas sen. Terus mana? Terus atap. Nah, sen. Dua orang. Oh, dua orang. Sorry pelai. No. Masih dong hidup. Habis. Mati. Ada munition ah. Eh, terus naik ke mana? Udah hilang kah terus naik tu? Bill. Hilang lah ya, nepa. Terus pijan lah. Dropping, atap. Mati lah. Mati. Ya, kau nyata di atas. Mana? Ni, erok. Eh, mana tu ada sniping lah? Tu ada dong balik lorot lah. Oh, dong balik lorot lah. Kau orang di sini boleh. Oh,
bunuh tadi. Siap. Push aku push. Faham. Seorang lagi. Kurang ke arah si GG. Ada duit kah? Tu ada mayat ni. Ada duit. Ada duit asal. Tinggal satu spot ke. Ni duit ah. Minta duit. Jangan. Mana duit tu? Ini cukup kah? 3000 kan? Jangan di prison lah. Down prison. Kami. Down. Nice. Clutching. Batuk kanan kamu, batuk. Oh. Tu nak. Seorang di atas dan. Seorang di atas. Reload. Yeah. Oh, first game. Yeah. 9 aku mau 10.